Polis memburu 21 peguam yang disyaki terbabit dalam 39 kes penipuan dan pecah amanah dengan kerugian berjumlah RM30.4 juta. Seorang daripada individu terbabit dipercayai pernah terbabit bersama seorang pemimpin kanan parti politik di Sabah dalam kes urusan pembelian ladang kelapa sawit tahun lalu. Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman pada Khamis 3 Oktober turut mengedarkan gambar dan alamat semua individu terbabit. Pengarahnya Datuk Seri Muhammad Zakaria Ahmad berkata semua suspek berusia antara 34 hingga 69 tahun itu sudah dikeluarkan daripada senarai pengamal undang-undang oleh Majlis Peguam. Daripada jumlah itu terdapat arahan untuk dakwaan terhadap 8 peguam membabitkan 15 kertas siasatan, manakala 13 lagi dicari bagi tujuan membantu siasatan. Gunakan untuk pembenahan sendiri. Ada juga sebahagian daripadanya yang menerima pembayaran melalui kliennya kami yang harus dibayar kepada mereka, kepada orang-orang yang berkenaan, tetapi mereka bayar separuh lagi dia menggunakan untuk kepentingan dia sendiri. Dan ada juga dia orang ni yang terlibat dalam penipuan dalam kes-kes yang tak wujud, dia orang mungkin menjadi peguam kepada mengatakan mereka mewakili daripada orang-orang tertentu ataupun individu ataupun syarikat tertentu, tetapi mereka tidak buat benda itu, sungguh pun mereka menerima pembayaran daripada pelanggan-pelanggan masing-masing.